yang kurasai saat kau pergi. Hujan bagai mengundang nestapa, titis sayangnya bersama diri.
Terima kasih. Hadirin sekalian, selingan itu tadi dipersembahkan oleh dua orang graduan Fakulti Muzik dan Seni Persembahan yang bergraduat pada sesi ini, iaitu saudara Muhammad Faizlan bin Omar Bahi dan saudara Daniel Haziq bin Saiful Nizam. Untuk makluman hadirin sekalian, saudara Daniel Haziq bin Saiful Nizam merupakan vokalis salah sebuah kumpulan popular, iaitu Project The Band. Persembahan turut diiringi oleh gitaris profesional dari kumpulan Project The Band dan kumpulan dinamik, iaitu Encik Safwan dan Encik Suniza, yang juga kedua-duanya adalah kaki tangan Universiti Pendidikan Sultan Idris.